tuan-tuan dan puan-puan. Ikut saya baca boleh tak tuan-tuan? Boleh pahala, boleh ubat. Saya nak baca ayat ni, siapa batuk, nak letak tangan kat dada baca pun boleh, ganti ubat batuk. Nak baca pada bunga cengkeh, lagi bagus. Letak tangan kat dada, ikut saya baca. Sila penonton. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shifaa'un lima fis sudur. Ya Allah, ya Tuhanku, sembuhkanlah penyakit yang ada di dalam dadaku. Sekali lagi saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shifaa'un lima fis sudur. Selamat mencuba tuan-tuan dan puan-puan. Surah Yunus ayat 57. Ayat ni bukan saja untuk batuk. Penyakit yang ada dalam dada manusia, apa dia, darah tinggi, kencing manis, jantung, semua tu ada di dalam. So, ingat, ayat ini adalah ayat penyembuh yang hebat untuk penyakit manusia yang ada di dalam dada. Jangan lupa catat 4 patah perkataan saja tuan-tuan. Boleh ingat cepat. Mudah-mudahan dengan ruhul Quran itu akan mencampakkan antibiotik yang rohani dalam jiwa kita, bahkan akan menyembuhkan penyakit kita itu daripada segala gangguan. Iblis laknatullah. Okey, selesai masalah.